Okay, Assalamualaikum. Hai guys, hari ni Miza nak share dekat korang macam mana kita nak tahu jenis-jenis pokok. Okay, so especially pada orang yang suka tanam-tanam pokok tapi tak tahu apa nama saintifik dia, korang pergi dekat Google Lens. Okay, so kat sini Miza dah ada lens ni. So korang pergi, dia tulis Google Lens. So contoh Miza akan tangkap gambar ni, pokok ni. Okay kan. Okay, korang tengah, lepas tu korang ambil tengah-tengah ni, ambil tangkap. So korang tahu apa jenis pokok dia. Dia akan keluar dekat Google. Okay ni, nama dia eggplant. So kita, pokok ni sejenis pokok yang korang tak perlu pakai tanah ke apa, korang just siram je setiap hari. Hari ni dia dah tumbuh warna purple kan ni, so cantik, Alhamdulillah. So kita try pokok yang pokok kedua pula. Kita contoh pokok ni, korang tangkap. Dia keluar nama dia Dracaena trifasciata. Apa? Susah tu nak sebut ni. Nama dia snake plant. Okay, yang ni pula kita try lagi. Ni pokok apa pula? Dia Wills Ivy. Cantiknya. Nama scientific name Epipremnioreum. Okay, itu saja sharing Miza untuk kali ini. Semoga bermanfaat. Okay, bye. Assalamualaikum. Thank you.